Tuan, ubat untuk buasir ada tuan. Ubat buasir banyak lah. Terus terang beritahu. Macam-macam. Guna nyok muda apa dah? Nyok muda pula. Kelapa muda. Orang Kedah ni nyok muda. Kelapa muda. Kelapa muda. Ambil kelapa muda. Kelapa. Yang ada. Okey, saya bagi kelapa satu gih. Jangan jangan ambil kelapa muda. Ambil. Tahu tak buah pokok kelapa, buah kelapa yang dia dah tumbuh pokok. Yang dah tumbuh pokok tu kan. Pokok dia dah tumbuh lebih kurang satu kaki. Satu kaki. Ha kan, tumbuh satu kaki tu. Orang panggil nyok apa tu lah. Buah kelapa tua yang dah tumbuh. Dia punya ni kan, dia punya pokok tu lebih kurang satu kaki. Okay, buang. Ambil tu, buang dia punya tu. Dia punya tempat tiga-tiga titik tu, kita potong macam tu. Potong macam tu. Potong bagi tajam. Jangan tajam sangat, tapi potong lah. Potong macam tu. Supaya macam tu. Dia bucu dia macam tu. Okay. Lepas tu kalau buasir kan, yang tu letak dekat tanah. Duduk atas dia pelan-pelan. Dia akan masuk balik. Tu nyok cambah. Tu dia tu. Itu bahasa orang kampung. Kelapa cambah, nyok cambah. Tu cara dia. Ini tu salah satu. Banyak namanya. Guna pokok gajah beranak boleh. Dia panggil pokok gajah beranak tu. Dalam masuk-masuk hutan selalu bakal kita akan jumpa pokok tu dulu. Pokok gajah beranak ni di sebelah macam tu. Dia punya tu kena masuk hutan tu nyok. Kan? Cabut tu, dia punya akar tu, ambil tumbuk-tumbuk-tumbuk-tumbuk, tampal. Tampal dekat tempat buasir tu. Dia akan sedut buasir tu yang terkeluar tu masuk ke dalam ni. Gajah beranak. Itu ilmu tu saya dapat daripada Iban. Daripada orang Iban. Orang Iban tua lah, bukan Iban biasa-biasa. Iban yang otai lah.